Lumut Port atau kawasan perindustrian pelabuhan Lumut kedua yang dalam pembinaan akan memfokuskan kepada muatan bersih. Timbalan Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Dato' Dr. Hatta Mohamad Ramli memberitahu apabila siap kelak, terminal berkenaan mampu menampung kira-kira 7 juta tan kargo. Fasa pertama pembinaan ketika ini melibatkan penambakan tanah dan pembersihan kawasan dan dijangka siap sepenuhnya pada 2023 berkeluasan 46.5 hektar. Jadi apabila siap Lumut Port 2, maka lebih banyak barang-barang bulk ini yang boleh kita terima dari luar dan kita terima daripada hinterland kita di sekitar Perak dan utara Malaysia ini untuk diekspor. Ianya juga memberi peluang kepada peluang-peluang pekerjaan kepada penduduk tempatan. Beliau berkata demikian selepas merasmikan gudang nombor 4 yang merupakan salah satu projek pembesaran dan pemodenan Lumut Port di Lumut Maritime Terminal Sdn Bhd LMTSB, Kampung Aceh Setiawan. Gudang bernilai RM11 juta ini mampu memuatkan 50,000 metrik tan kargo pukal kering pada satu-satu masa. Sementara itu, Ketua Eksekutif LMTSB, Mubarak Ghulam Rasul berkata, dengan pelaksanaan muatan bersih, membolehkan lebih banyak syarikat membawa barangan berupa makanan.